Program tadi kita Kerajaan Negeri ingin menjelaskan kepada semua insyaAllah bakal-bakal pengerusi JKK yang akan diteguhkan oleh 1 bulan 1 2020, dan ini masih lagi tertakluk kepada sekiranya Kerajaan Persekutuan meneruskan terhadap mereka untuk menubuhkan MPKKP, Majlis Pengurusan Komuniti Kampung Persekutuan. Dan ini adalah langkah awalan Kerajaan Negeri supaya apabila andainya Kerajaan Persekutuan menubuhkan MPKKP ini, maknanya di negeri ataupun di kampung-kampung ada JKK, supaya ini memudahkan rakyat untuk menyalurkan apa jua barang aduan ataupun bantuan-bantuan yang perlu mereka kemukakan kepada pihak yang berkaitan lah, jabatan daerah, pengulu ataupun kepada wakil rakyat masing-masing. Kerajaan Negeri telah buat keputusan sekiranya MPKPP ini ditubuhkan, saya telah memaklumkan kepada setiausaha Kerajaan Negeri supaya semua agensi-agensi Kerajaan Negeri khususnya hanya menerima pakai tanda tangan yang ditanda tangani oleh pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Kemaluan Kampung.